semangat yang ingin saya lontarkan kepada beliau. Hari ini saya dengan rasminya akan mengundur diri dari jawatan sebagai CEO dan saya akan serahkan kepada Nazrin. Honorary ialah satu bahan tu berbulan. Tapi kalau kita hancurkan kepada 1,000 ketulan tu, dia akan jadi bulan. Jadi daripada unsur lapisan kepada permukaan besi, ya, dan berpola-pola polbeling tu, dia akan melonjakkan mesin. Itu unsur yang tercantik. Buat yang sama 2,000 RPM selama 20 saat, 3,000 RPM selama 20 saat dan 4,000 RPM selama 20 saat.